滨州民主行动党刚才已经召开紧急的会议，因为刚刚三点宣布的国会解散这个消息，那我们进行一个多小时的讨论检讨，聆听每一个议员以及周围的这个意见之后，将把而且做出决定，而且会把这个决定在明天我出席全国中委会的会议传达给中委会做一个决定和指示，而且明天我们也会召开滨州希望联盟州领导理事会的会议，来同样检讨以及讨论是否同步举行选举的这个课题。Jawatan Kuasa Negeri DAP Pulau Pinang telah mengadakan mesyuarat terkempar ikuran pembubaran Parlimen pada hari ini. Kita telah menilai keadaan semasa dan mengambil keputusan, dan keputusan ini akan dirujuk kepada Jawatan Kuasa Tertinggi Pusat yang akan bermesyuarat pada malam esok. Jadi kita perlu menunggu keputusan Jawatan Kuasa Tertinggi Pusat tentang sama ada Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang akan dicadangkan bubar atau tidak. Itu kita perlu, keputusan itu perlu dirujuk kepada Jawatan Kuasa Tertinggi Pusat. Keputusan itu perlu dirujuk, dan setelah diambil arahan dan keputusan, maka semestinya keputusan itu akan diumumkan. Okay. Resolve the first issue. Tapi CN daripada Kerajaan Negeri sebulat suara mahu bubar atau tidak? Keputusan tak di bawah esok. Kita belum ada mesyuarat apa-apa Kerajaan Negeri. Kita cuma ada mesyuarat DAP Pulau Pinang, dan kita akan menadakan, memanggil mesyuarat PH Negeri Pulau Pinang esok untuk menilai dan meneliti isu yang sama. Ini keputusan akan dibuat selepas PH meeting? Yes, yes. Selepas PH Negeri, selepas VAP CEC, kemungkinan besar selepas PH Pusat. Ada beberapa peringkat lagi. Ismail Sabri pun melalui banyak peringkat lah. A few days. About 2 days. Within this week. Yeah. It should be. It has to be. Okay, thank you.